Pada suatu petang yang tenang di Kuala Lumpur, Nora Danish muncul di sebuah acara amal dengan langkah perlahan, wajahnya tenang namun penuh makna. Tidak lagi ada kilauan glamour berlebihan seperti dahulu, tiada tawa riang yang menggema di antara para wartawan. Kali ini, dia hanya mengenakan baju kurung moden berwarna putih gading. Sederhana, bersih, dan seolah melambangkan fasa baru dalam hidupnya. Ketika mikrofon diserahkan kepadanya, suasana tiba-tiba hening. Semua menunggu. Apakah dia akan mengulas tentang kisah cinta misterius yang menjadi bahan bualan ramai? Tersenyum lembut, Nora memandang sekilas ke arah kamera sebelum berkata pelan, "Saya tidak mahu sesiapa pun terasa atau disakiti. Saya tidak mahu ada yang dihina." Suara itu tidak lagi bergema seperti seorang selebriti mencari perhatian, melainkan seorang wanita matang yang telah melalui cukup banyak badai untuk tahu bahwa diam kadang lebih bijak daripada berdebat. Ucapan itu, meski ringkas, menggema jauh lebih lama daripada yang disangka. Di media sosial, netizen mula berspekulasi, apakah ia ditujukan kepada bekas suaminya? Atau kepada lelaki misteri yang sering dilihat bersamanya, si White Cap Man. Si lelaki berwajah tenang, sering muncul di acara tertutup, tetapi belum pernah disebut namanya oleh Nora. Namun bagi Nora, bukan rahasia itu yang penting. Setelah melalui tahun-tahun penuh luka, perkahwinan yang tidak bertahan, pandangan serong masyarakat, dan tekanan untuk sentiasa sempurna di hadapan khalayak, dia kini hanya mahu melindungi ruang tenangnya. Dalam diam, dia belajar bahwa kebahagiaan tidak semestinya diumumkan. Kadangkala ia cukup disimpan dalam hati, di antara dua jiwa yang saling faham tanpa perlu penjelasan. Malam itu, ketika acara berakhir, Nora dilihat meninggalkan tempat tersebut tanpa pengawal, hanya ditemani seorang lelaki berkemeja putih dan topi. White Cap Man, yang menjadi tanda tanya. Mereka berjalan beriringan ke arah kereta, tanpa genggaman tangan, tanpa kata-kata. Namun, sorot mata mereka sudah cukup menceritakan banyak hal. Kepercayaan, ketenangan, dan barangkali peluang untuk mencoba sekali lagi. Di rumah, di balik pintu kayu yang tertutup rapi, Nora dikatakan menjalani kehidupan yang jauh lebih sederhana daripada yang ramai bayangkan. Tiada pesta mewah, tiada gambar pamer kasih di media sosial. Sebaliknya, ada pagi yang sunyi, sarapan berdua, dan tawa kecil yang tulus. "Saya sedia untuk hidup bersama lagi," katanya dalam satu wawancara lama. "Tapi kali ini, saya tidak mau sesiapa dijadikan bahan perbandingan." Kata-katanya membawa makna yang dalam, bukan sekadar tentang cinta, tetapi tentang maruah dan kebijaksanaan seorang wanita yang pernah jatuh, bangkit, dan kini memilih diam untuk menjaga yang berharga. White Cap Man mungkin hanya gelaran, tapi bagi Nora, dia adalah simbol. Seseorang yang tidak perlu dikenali dunia, cukup dirasai kehadirannya oleh hati. Dan di tengah dunia hiburan yang penuh gosip dan pandangan sinis, keputusan Nora untuk berdiam, untuk melindungi kisah cintanya, bukanlah tanda lemah. Itu adalah bentuk keberanian tertinggi, berani memilih damai walau dunia menuntut penjelasan. Dalam cahaya senja yang perlahan meredup, bayangan Nora Danish di pentas itu, anggun, tenang, dan sedikit jauh, bagaikan metafora bagi hidupnya kini. Tiada lagi sorakan, tiada lagi drama, hanya seorang wanita yang telah melalui segalanya dan kini hanya ingin satu hal. Tidak mahu sesiapa disakiti, termasuk dirinya sendiri. Pada satu masa dahulu, Nora Danish bukan sekadar nama dalam dunia hiburan Malaysia. Dia adalah simbol kecantikan, gaya hidup glamour, dan kisah cinta yang sentiasa menjadi santapan media. Namun di balik senyuman yang sering terpampang di kaca televisyen, ada seorang wanita yang berulang kali patah hati.
berulang kali cuba berdiri semula sambil menahan luka yang tak terlihat. Segalanya bermula dari saat dia pertama kali melangkah ke dunia hiburan. Wajahnya yang manis, tutur katanya yang lembut, menjadikannya kegemaran ramai. Tetapi populariti itu datang bersama harga yang mahal. Setiap langkahnya diperhatikan, setiap senyumannya ditafsirkan, setiap keputusannya dikritik. Apabila dia berkahwin muda, media menjadikannya tajuk utama selama berminggu-minggu. Dan ketika perkahwinan itu berakhir, dunia seakan bertepuk tangan, bukan kerana empati, tetapi kerana sensasi. Dalam satu wawancara lama, Nora pernah mengaku bahawa waktu itu dia tidak siap untuk berhadapan dengan dunia yang begitu keras. Saya fikir, bila saya jadi terkenal, saya boleh kendalikan semuanya, katanya dengan suara yang hampir bergetar. Tapi saya silap. Saya tidak sedar bahawa jadi public figure bermakna saya tidak punya ruang untuk salah. Walau sedikit pun, setiap kali dia cuba mencintai semula, kisah itu menjadi bahan berita. Ada yang mendakwa dia cepat berpaling, ada yang menuduhnya tidak setia, ada pula yang mempersoalkan pilihan hatinya. Tiada siapa yang benar-benar tahu apa yang terjadi di balik tabir, hanya Nora dan Tuhan. Tetapi bagi dunia, semuanya seolah-olah hak milik bersama, boleh dikomentari tanpa batas. Suatu ketika, selepas satu hubungan putus di tengah jalan, Nora dilihat menangis di belakang pentas sebuah acara anugerah. Seorang rakan artis menceritakan, dia cuba tersenyum sepanjang malam, tapi bila lampu padam, dia tak mampu lagi tahan. Itulah saat dia mulai menjauh, bukan kerana sombong, tapi kerana lelah. Dia mula jarang berkongsi foto pribadi, menolak banyak tawaran wawancara yang menyentuh soal hati dan menumpukan diri kepada anak serta kerjaya. Saya belajar bahawa tidak semua perkara perlu dikongsi, katanya dalam satu kesempatan. Saya hanya mahu melindungi orang yang saya sayang, kerana bila nama saya disebut, mereka juga diseret dalam cerita yang bukan milik mereka. Nora tahu, setiap kali dia muncul bersama seseorang, walau hanya di restoran atau majlis tertutup, dunia luar akan segera mencari makna di sebalik itu. Lalu muncul White Cap Man, lelaki yang tidak mahu terkenal, tidak mahu disebut, dan Nora memilih untuk menghormati keinginan itu. Dia bukan artis, bukan orang yang biasa berdepan dengan kamera. Nora berkata lembut, saya tak mahu sesiapa dihina atau disalah faham hanya kerana berada di sisi saya. Saya tidak mahu ada yang disakiti. Kalimat itu lahir bukan dari naskah lakonan, tetapi dari pengalaman panjang seorang wanita yang pernah hidup di bawah cahaya kamera terlalu lama. Dia tahu betapa tajamnya lidah manusia, betapa cepatnya simpati berubah menjadi ejekan. Pernah suatu masa, foto lamanya bersama bekas suami menjadi bahan sindiran di media sosial. Orang membandingkan, menilai, mencipta naratif sendiri, seolah-olah Nora hanyalah watak rekaan yang boleh mereka bentuk sesuka hati. Kadang-kadang saya tak tahu mana yang lebih menyakitkan. Dia pernah menulis di Instagram, kehilangan orang yang kita sayang, atau melihat mereka dihina hanya kerana pernah ada dalam hidup kita. Sejak itu, Nora mulai menghapus jejak-jejak masa lalu di ruang maya. Tidak ada lagi foto lama, tidak ada lagi caption manis, yang tertinggal hanyalah gambar senyap, pemandangan, bunga, langit, seolah-olah dia sedang berbicara dengan dunia tanpa kata. Dalam kalangan rakan terdekat, Nora dikenali sebagai seorang yang lembut, tapi tegas bila menyentuh soal maruah. Dia tidak menafikan kesilapan masa lalu, tapi dia juga tidak mahu dijadikan mangsa abadi dari kisah yang sudah lama berlalu. Saya dah lalui banyak benda, katanya dengan nada perlahan. Saya hanya mahu tenang. Saya tak mahu lagi hidup untuk membuktikan apa-apa pada sesiapa. Tekanan itu tidak hanya datang dari media, tapi juga dari diri sendiri. Setiap kali membaca komen pedas di laman sosial, dia teringat anaknya. Saya takut dia akan baca semua itu satu hari nanti, Nora pernah berkongsi.
Saya mahu dia tahu ibunya bukan sempurna, tapi ibunya cuba menjadi manusia yang lebih baik setiap hari. Ada malam-malam di mana Nora tidak dapat tidur. Dia akan duduk di beranda rumah, menatap langit sambil mendengar bunyi jauh dari jalan raya. Di situ, di antara cahaya lampu kota, dia merenung kembali seluruh perjalanan hidupnya. Dari gadis ceria yang dulu percaya bahwa cinta boleh menakluk segalanya, hingga wanita matang yang akhirnya mengerti, cinta sejati mungkin bukan tentang memiliki, tapi tentang melindungi. Kini, setiap kali nama Chater, Whitecap Man disebut, Nora hanya tersenyum. Dia tahu publik ingin tahu, tapi dia juga tahu tidak semua yang diketahui membawa kebaikan. Saya sudah cukup lama hidup untuk faham bahawa cinta yang matang bukan untuk pameran, ujarnya. Kalau benar ia tulus, biarlah ia hidup dalam senyap. Dan mungkin disitulah keindahan sejati dari kisah Nora Danish, seorang wanita yang pernah berdiri di tengah sorotan paling terang, tapi kini memilih bayangan lembut sebagai tempat berlindung. Dia tidak lagi mengejar tepukan tangan, tidak lagi mencari pengesahan. Yang dia mahu hanyalah kedamaian untuk dirinya, untuk anaknya, dan untuk lelaki yang mungkin diam-diam menjadi pelindungnya. Satu malam, di tengah cahaya bulan yang lembut, Nora menulis di buku catatannya, "Saya tak marah pada sesiapa. Saya cuma sedih bila orang fikir saya tidak punya perasaan. Tapi mungkin mereka tak tahu, setiap kali saya senyum, ada bahagian dalam diri saya yang sedang sembuh perlahan-lahan." Kalimat itu tidak pernah dipublikasikan, tapi ia menjelaskan segalanya, bahwa di balik keanggunan dan senyuman Nora Danish, ada hati yang pernah terluka, tapi kini belajar mencintai dalam diam dan menjaga cinta itu dari dunia yang seringkali tidak tahu cara menghargainya. Di sebalik setiap rahasia yang dijaga rapi, selalu ada sesuatu yang lebih besar daripada sekadar keengganan untuk bercerita. Ada rasa hormat, ada keinginan untuk melindungi. Begitulah cara Nora Danish menyebut tentang lelaki yang digelar ramai sebagai Whitecap Man. Nama itu bukan dicipta olehnya, tetapi lahir dari rasa ingin tahu netizen yang cuba menyatukan potongan gambar, gerak-geri, dan senyuman kecil yang sering terlukis di wajahnya setiap kali seseorang menyebut tentang lelaki bertopi putih itu. Tiada siapa tahu bila hubungan mereka bermula. Tidak ada momen rasmi di media sosial, tidak ada caption romantik yang biasanya menjadi tanda cinta selebriti masa kini. Hanya ada beberapa gambar kabur, di lapangan terbang, di kafe, tepi laut, di dalam kereta selepas sebuah acara amal. Semuanya menampakkan sosok lelaki bertubuh sederhana, bertopi putih, berdiri sedikit jauh dari Nora. Dan meskipun tiada keakraban yang terang-terangan, aura antara mereka terasa jelas, damai. Dia bukan siapa-siapa dalam industri, kata Nora dengan nada lembut suatu hari ketika ditanya oleh wartawan di tepi karpet merah. Dia orang biasa dan saya mahu dia kekal begitu. Kalimat itu bukan bentuk penafian, tetapi pengakuan yang halus, seolah-olah dia sedang berkata, "Ya, dia ada dalam hidup saya, tapi bukan untuk dunia tahu." Rakan-rakan dekat menggambarkan Whitecap Man sebagai seseorang yang pendiam, matang, dan menghormati ruang pribadi Nora. Dia bukan jenis lelaki yang ingin mengambil alih perhatian. Dia lebih suka berdiri di belakang, memastikan Nora cukup kuat untuk berdiri sendiri. Dalam setiap langkah, dia hadir tanpa menuntut untuk dilihat. Dalam dunia yang dipenuhi ego dan pencitraan, kehadirannya seperti udara, tak terlihat, tapi terasa. Bagi Nora, hubungan itu bukan tentang membuktikan apa-apa. Saya sudah melalui cukup banyak untuk tahu bahwa cinta bukan pertandingan, katanya dalam satu temu bual ringkas. Saya tak mahu lagi bercinta untuk meyakinkan dunia. Saya cuma mahu bahagia dengan cara saya. Kalimat itu menandakan perubahan besar. Daripada seorang wanita yang pernah hidup dalam sorotan,
kini memilih untuk menyembunyikan sinar cintanya di tempat yang paling sunyi. Ada yang mengatakan bahwa Whitecap Man ialah seseorang yang jauh lebih tua daripadanya. Ada pula yang mendakwa dia seorang usahawan yang pernah bekerja sama dengan Nora dalam projek amal. Tapi Nora tidak pernah mengesahkan atau menafikan apa-apa. Setiap kali ditanya, dia hanya tersenyum dan berkata, "Yang penting dia buat saya tenang." Tenang, satu kata yang sederhana, namun penuh makna bagi Nora. Setelah bertahun-tahun menjadi tajuk utama kerana kisah cinta yang berakhir dalam air mata, kini dia menemukan seseorang yang tidak berjanji bulan bintang, tetapi memberi ruang untuk bernafas. "Dulu saya suka orang yang buat saya rasa teruja," katanya sambil tertawa kecil. "Tapi sekarang saya hanya mahu orang yang buat saya rasa damai." Malam-malam mereka sering sederhana, makan malam di rumah, berbual tentang hari yang panjang, menonton filem lama sambil berkongsi popcorn. Tiada pesta, tiada kamera, tiada status rasmi. Tetapi dalam kesederhanaan itu, Nora menemukan sesuatu yang lebih berharga. Kejujuran tanpa tekanan, kasih tanpa publicity. Ketika dia menyebut bahwa dia sedia untuk hidup bersama sekali lagi, ramai yang menyangka dia sedang merancang perkahwinan rahsia. Namun, bagi Nora, pernyataan itu bukan pengumuman, tetapi refleksi. "Saya dah sampai tahap di mana saya tak takut untuk mencuba lagi," ujarnya. "Bukan kerana saya perlukan seseorang untuk melengkapkan saya, tapi kerana saya percaya pada peluang kedua." Hubungan mereka menjadi simbol kematangan cinta, bukan kerana ia sempurna, tetapi kerana ia nyata. Nora tidak lagi mengimpikan cinta bak filem romantik. Dia mahu cinta yang tahu bila untuk berdiam, bila untuk memaafkan, dan bila untuk mundur sedikit agar yang lain boleh bernafas. Dan mungkin itulah yang membuat Whitecap Man begitu menarik. Walau identitinya tidak pernah didedahkan, bayangannya seolah membawa makna. Seorang lelaki yang memahami bahawa mencintai seorang wanita seperti Nora bukan tentang mengawal, tetapi tentang melindungi. Dalam diam, dia menjadi saksi perjalanan Nora mencari ketenangan. Dalam kesunyian, dia menjadi tempat Nora pulang. Dalam satu foto yang viral di media sosial, Nora dilihat berjalan di tepi pantai Port Dickson, memakai topi besar dan kemeja putih longgar. Di sebelahnya, bayangan seorang lelaki berkopiah putih terlihat samar-samar. Captionnya hanya satu baris. "Kadang-kadang cinta tak perlu diumumkan. Cukup dirasai." Ribuan komen membanjiri ruangan itu, penuh tanda tanya dan pujian. Tapi Nora tidak membalas satu pun. Diamnya sudah cukup menjadi jawaban. Kini, bila dia ditanya sama ada dia masih percaya pada cinta, Nora menjawab dengan senyum kecil. "Saya percaya pada cinta yang membuat saya jadi diri sendiri." Mungkin setelah semua luka yang pernah dia tanggung, cinta bukan lagi tentang siapa yang berani bersumpah, tetapi siapa yang berani tetap tinggal ketika dunia diam. Whitecap Man tetap menjadi misteri, tapi bagi mereka yang benar-benar memahami Nora, nama itu bukan sekadar seseorang, ia adalah simbol fasa baru. Cinta yang matang, tenang, dan tidak memerlukan sorakan untuk menjadi nyata. Malam itu, sebelum tidur, Nora menulis satu nota kecil di telepon. "Kali ini saya tidak mahu cinta yang besar. Saya cuma mahu cinta yang cukup. Cukup untuk membuat saya rasa aman. Cukup untuk saya berdoa agar esok masih ada dia." Dan mungkin, di antara semua rahasia yang pernah disimpan seorang bintang seperti Nora Danish, inilah rahasia yang paling indah. Bukan tentang siapa Whitecap Man sebenarnya, tetapi tentang bagaimana seorang wanita yang pernah hidup dalam badai, kini akhirnya menemui teduhnya. Ada masa dalam hidup seseorang wanita apabila diam bukan lagi tanda lemah, tetapi tanda kekuatan yang telah melalui terlalu banyak bunyi. Nora Danish. Setelah melalui ribuan tajuk berita dan berjuta pandangan mata, akhirnya memilih sesuatu yang lebih berharga daripada penjelasan. Keheningan.
Kini, dia tidak lagi berlari daripada perhatian, tapi juga tidak mencari pentas untuk menjawab setiap tuduhan. Dia hadir di dunia hiburan dengan cara yang berbeza. Tidak defensif, tidak menentang, hanya ada. Dalam setiap temu bual, setiap acara, Nora menunjukkan sisi baharu, tenang, matang, dan lebih banyak senyum daripada berbicara. Dia tahu, kadangkala, diam adalah cara paling berkesan untuk melindungi kebenaran. Orang fikir, bila saya tak menjawab, saya sedang menyembunyikan sesuatu, kata Nora perlahan dalam satu sesi perbualan santai. Tapi bagi saya, diam bukan menyembunyikan. Diam itu menghormati. Itulah falsafah hidupnya kini. Menyimpan bukan bererti menipu, tetapi menghargai apa yang terlalu berharga untuk dijadikan tontonan umum. Ia bukan bentuk ketakutan, tetapi bentuk kedewasaan yang hanya boleh lahir selepas seseorang menanggung cukup luka untuk memahami nilai kedamaian. Nora bukan tidak tahu bagaimana dunia bekerja. Dalam industri yang membesarkan namanya, setiap bisikan boleh menjadi gosip. Setiap foto boleh menjadi tajuk utama. Dia sudah melihat bagaimana cinta boleh dihancurkan oleh rasa ingin tahu orang lain. Bagaimana niat baik boleh disalah tafsir menjadi kepura-puraan. Dan setelah melalui semuanya, dia memutuskan, tidak akan ada siapapun yang berhak menulis kisah cintanya selain dirinya sendiri. Di matanya, keheningan bukan pelarian, tetapi perisai. Ia membolehkan dia berjalan di tengah ribut, tanpa harus menjelaskan arah langkahnya. Saya sudah lama belajar, katanya, bahwa kadang-kadang menjawab hanya membuat luka makin dalam. Lebih baik biarkan masa menjawab untuk kita. Dalam ruang pribadinya, Nora adalah seorang ibu yang lembut, seorang wanita yang tetap ketawa dengan sahabatnya, dan seorang insan yang kini lebih banyak mendengar daripada berbicara. Dia tidak lagi sibuk mencari simpati. Dia tahu siapa dirinya, tahu apa yang dia mahu, dan tahu siapa yang benar-benar melihat dirinya di luar imej seorang selebriti. Ada sesuatu yang indah tentang cara dia menerima dunia sekarang. Dulu, dia mudah tersentuh. Setiap komen negatif mampu membuatnya menangis berhari-hari. Kini, dia membaca dengan senyum kecil, kadang hanya berbisik. Mereka tidak tahu. Bukan nada benci, tapi nada pengertian. Keputusan untuk berdiam, untuk tidak lagi menjelaskan setiap hal, datang dari tempat yang dalam, dari hati seorang wanita yang sudah letih mencari kebenaran di mata orang lain. Kalau saya terus menjelaskan, katanya, mereka tetap akan percaya apa yang mereka mahu percaya. Jadi, kenapa saya perlu hilang damai hanya kerana ingin meyakinkan orang yang tak mahu mendengar? Dia belajar bahawa kasih sayang sejati bukan tentang menunjuk siapa yang kita cintai, tetapi tentang melindungi mereka daripada kerosakan dunia luar. Saya tidak mahu sesiapa disakiti hanya kerana berada di sisi saya. Kata-kata itu kini menjadi prinsip hidupnya. Ia bukan sekadar ucapan, tetapi hasil dari pengalaman panjang yang membentuk hatinya menjadi lebih lembut, namun lebih kuat. Nora tidak lagi melihat cinta sebagai permainan perasaan. Baginya, cinta ialah tempat pulang setelah penat berlari. Ia bukan untuk dipamerkan, tapi untuk dirasai dalam senyap. Saya sudah tak perlukan pengesahan dari luar, ujarnya. Yang penting, saya tahu saya jujur dengan hati saya. Dalam dunia yang gemar mengukur kebahagiaan dengan gambar dan kata-kata, Nora memilih untuk membiarkan kebahagiaannya tak terukur. Dia tahu bahawa nilai sesuatu hubungan bukan diukur dari seberapa banyak orang tahu, tapi seberapa dalam ia membuat kita tenang. Dulu saya fikir, kalau orang tahu saya bahagia, mereka akan turut bahagia untuk saya, katanya sambil menghela nafas. Tapi sekarang saya tahu, kebahagiaan yang sejati tak perlu disetujui sesiapa. Citra seorang Nora yang baru kini jelas, bukan lagi wanita yang tunduk pada pandangan orang,
tetapi wanita yang berdiri di tengah ribut dengan kepala tegak, meski tanpa perlu berkata apa-apa. Dia telah melalui fasa dituduh, difitnah, disalah tafsir, tapi yang luar biasa adalah bagaimana dia tidak membalas dengan kemarahan. Sebaliknya, dia menjawab dengan senyuman yang lebih tenang, langkah yang lebih mantap, dan pilihan hidup yang lebih sederhana. Keputusan untuk memilih Senyappi bukanlah mudah bagi seorang selebriti sepertinya. Dunia seolah memaksa setiap artis untuk berbicara, untuk membuka, untuk menjelaskan. Tapi Nora kini berada di tahap di mana dia tidak perlu lagi memenangi perdebatan. Saya tak mahu lagi membuktikan apa-apa, katanya. Saya hanya mahu menjalani hidup saya dengan tenang dan biarkan mereka berkata apa saja. Bagi Nora, keberanian bukan lagi tentang menentang, tetapi tentang tahu bila untuk berundur tanpa kalah. Saya bukan takut, ujarnya dengan lembut. Saya cuma memilih untuk tak lagi kehilangan ketenangan hanya untuk memenangi pandangan orang. Dan mungkin disitulah letak kekuatan sebenarnya, dalam keheningan yang tidak pasif, tetapi penuh makna. Dia tidak bersembunyi, dia hanya belajar bahwa tidak semua hal perlu diserahkan kepada dunia. Ada cinta yang lebih indah bila hanya dua hati yang tahu, ada luka yang lebih mudah sembuh bila tidak semua mata melihat. Dalam senyapnya, Nora membina semula kehidupannya dengan cinta yang tidak berlebihan, dengan keyakinan yang tidak bergantung pada pujian, dan dengan hati yang tidak lagi rapuh oleh kata-kata orang lain. Dia kini mewakili sosok wanita modern yang tidak perlu bersuara lantang untuk membuktikan kekuatannya. Senyumannya kini bukan lagi topeng, tetapi refleksi dari jiwa yang sudah berdamai dengan masa lalu. Dalam satu unggahan ringkas di media sosial, dia menulis, "Saya pernah berjuang untuk didengar. Kini saya bahagia, walaupun tidak difahami." Barangkali itulah kemenangan paling tenang yang boleh dicapai oleh seorang wanita, ketika dia tidak lagi menuntut dunia untuk mengerti, karena dia sendiri akhirnya memahami dirinya. Dan disitulah, dalam diam yang penuh makna itu, Nora Danish berdiri, bukan sebagai bintang, bukan sebagai mangsa, tetapi sebagai seorang wanita yang telah mempelajari seni tertinggi dari kehidupan. Menjaga yang disayangi tanpa perlu mengorbankan kedamaian dirinya sendiri. Petang itu, langit Kuala Lumpur seperti berhenti sejenak. Sinar matahari menembus perlahan melalui jendela kaca besar di ruang tamu kediaman Nora Danish, menyinari wajahnya yang tampak tenang. Tenang dengan cara yang tidak pernah ia miliki dulu. Tiada lagi sorotan kamera, tiada lagi suara wartawan memanggil namanya. Hanya ada keheningan, lembut dan damai, seperti hela nafas terakhir selepas hari yang panjang. Di hadapannya, secawan teh yang mulai dingin. Asapnya sudah berhenti menari, tapi aromanya masih menggantung di udara, seolah menolak untuk lenyap begitu saja. Di sebelah cawan itu terletak sebuah topi putih. Topi sederhana, tanpa logo, tanpa tanda apa-apa. Hanya sehelai kain yang kini menjadi lambang diam-diam tentang seseorang yang pernah atau mungkin masih berada di sisinya. Cahaya senja memantul di kaca jendela, menggambar siluet lembut wajah Nora. Dalam diam, dia memejam mata, bibirnya terukir senyum tipis. Bukan senyum untuk dunia, tetapi untuk dirinya sendiri. Seolah-olah dalam keheningan itu, dia sedang berbicara dengan masa lalu yang pernah mencederakan dan juga masa kini yang perlahan-lahan sedang menyembuhkan. Tiada lagi pertanyaan, tiada lagi jawaban. Hanya ada bro kedewasaan yang tumbuh dalam kesunyian. Nora sudah terlalu lama hidup dengan suara orang lain, suara yang menilai, menghakimi, memuji, kemudian menjatuhkan. Tapi hari ini, yang terdengar hanyalah detik jam dinding, lembut tapi nyata. Di luar sana, angin sore meniup daun-daun di halaman, membawa bau hujan yang belum turun. Dalam suasana itu,
Segala yang pernah berat terasa ringan. Seolah dunia akhirnya memberi izin untuk diam. Nora menatap langit, membiarkan sinar matahari terakhir menyentuh pipinya. Di pantulan kaca, ia melihat dirinya. Bukan lagi wanita yang sibuk menjelaskan, tapi seorang perempuan yang sudah berdamai dengan hidup. Dia tidak lagi bertanya mengapa sesuatu harus berakhir, atau mengapa seseorang datang dan pergi. Sekarang, dia hanya belajar untuk menerima. Dalam setiap kehilangan, dia menemukan pelajaran. Dalam setiap diam, dia mendengar jawaban yang tidak pernah datang dari mulut manusia. Kadang-kadang, fisiknya perlahan, cinta yang paling indah adalah cinta yang tidak perlu dijelaskan. Kata-kata itu meluncur lembut, seperti doa yang tidak ingin terdengar. Di matanya ada cahaya lembut, bukan air mata, bukan pula tawa, tapi sesuatu di antara keduanya. Ketulusan. Topi putih itu tetap di tempatnya, di atas kerusi kayu, seolah menunggu. Tiada tangan yang mengambilnya, tiada suara yang memanggil, tapi kehadirannya cukup untuk membuat ruangan terasa penuh. Ia bukan sekadar benda, tapi simbol. Simbol tentang seseorang yang memilih untuk hadir tanpa harus diumumkan. Tentang cinta yang tidak menuntut untuk dikenali, hanya dirasai. Dari luar jendela, cahaya senja mulai memudar. Burung-burung melintas, dan langit berubah perlahan menjadi ungu keemasan. Waktu terus berjalan, tapi di dalam ruangan itu, masa seperti berhenti sebentar. Nora masih duduk di tempat yang sama, masih dengan keheningan yang hangat, masih dengan topi putih yang diam di sisi. Mungkin malam nanti dia akan menyimpan topi itu kembali di tempatnya. Atau mungkin tidak. Mungkin orang itu akan datang mengambilnya. Atau mungkin topi itu akan terus berada di sana, menjadi saksi bagi satu bab kehidupan yang ditulis dengan penuh kelembutan dan diam. Apapun yang terjadi selepas ini, dunia tidak perlu tahu. Karena bagi Nora, ada hal-hal yang tidak dicipta untuk dikongsi, melainkan untuk disyukuri. Di luar, langit akhirnya gelap sepenuhnya. Lampu-lampu kota mulai menyala, dan bayangan di jendela menghilang. Namun, di ruang kecil itu, kehangatan tetap tinggal, seperti gema dari sesuatu yang tidak pernah selesai, tapi juga tidak perlu diselesaikan. Ya, dan disinilah cerita itu berhenti. Bukan karena berakhir, tetapi karena sudah cukup. Nora masih duduk di situ, dengan secawan teh yang kini benar-benar dingin, dan topi putih yang tak bergeser sedikit pun dari tempatnya. Wajahnya tenang, tidak lagi mencari, tidak lagi melarikan diri. Kadang-kadang, katanya dalam hati, cinta tidak perlu besar, tidak perlu sempurna. Cukup ia membuat kita belajar menjadi manusia yang lebih lembut. Di luar sana, angin malam bertiup, membawa suara samar, entah dari mana, seperti bisikan yang mengulang kata-katanya sendiri. Cinta yang paling indah tidak perlu dipamerkan. Ia hanya perlu cukup tenang untuk dua hati yang memilih diam tapi saling memahami. Dan di antara cahaya lampu yang redup, bayangan topi putih itu tetap di sana, sederhana, sunyi, dan abadi. Seperti lambang cinta yang tidak pernah diumumkan, tapi selalu dirasai.